malam raya? Ya, Pak. Ya, Pak. Semua peluk Pak. Tapi tu tak? Siapa tu? Awal raya. Dia tak minta mak kat mak dulu. Dia pun raya. Dia tak ada raya. Dia pun raya. Dia menang je. Adik, adik. Adik belum lagi. Adik. Cakap tu. Adik lama sikit. Lawan cakap mak tu. Pada sini pula. Abang. Abang, sini pula.